Ciri-ciri tangan cat lovers begini nih. Tuh, udah gak aneh dah. Ya kan? Bekas-bekas cakaran kuku lah. Gigitan. Perih sih. Ya, gimana lagi? Nah, ini juga nih. Bekas-bekas gigitan. Ini ada. Nah, ini juga nih. Aduh, kurang terang ya. Nah, tuh kayak gini dah. Makan terus lapar begini nih. Kuku-kuku kucing nancep di tangan.